Wah. Bagi adik, bagi adik. Jangan gulung masa pam. Ah. Dah, jangan kita sangat. Apa? Jangan belakang sangat. Jangan belakang sangat, nanti kena zing. Tak kira ya. Zaim, jangan macam tu, jangan berbuk macam tu, patah joran. Zafran, pegang belakang lagi. Jangan pegang yang tu, patah tu. Boleh basah. Kali kelima. Sudah. Sado. Orang pelan.